Berapa? Selamat ulang tahun buat KPMKSG Garut. Sukses. Amin. Bagus TikTok, mantap. Selamat anniversary KPMKSG TI chapter Garut yang ketiga. Sukses. Kata-kata Pak Ustaz. Oke dia. Oke maning. Mantap. Ayo video tuh sambal dahar deui. Halo. Ah, Pak Hildan. Mantap, mantap kalau. Oh. Kata-kata, Pak. Siap. PKSK Garut. Mantap. Sukses selalu. Mantap. Hidup.